Wanita yang sudah berkahwin, sudah semestinya mengimpikan rumah tangga yang rukun, bahagia dan diserikan dengan kehadiran cahaya mata. Kebahagiaan dalam rumah tangga, hanya dapat diperoleh jika suami istri saling percaya, setia dan berbincang jika berlaku sesuatu masalah. Namun, wanita bernama Suri, tidak mampu mempertahankan rumah tangganya, semuanya angkara orang ketiga. Apakah sebenarnya yang telah berlaku pada Suri? Apakah Suri mampu mengecapi bahagia? Ikuti alur cerita Andai Tiada Dia, drama konflik rumah tangga yang kini sedang ditayangkan di slot Megadrama, setiap hari Isnin hingga Kamis, pukul 10 malam, di saluran Astroria. Suri dibesarkan dalam keluarga yang serba cukup, dia berjaya mendapat pendidikan yang sewajarnya. Suri juga memperoleh pekerjaan yang sesuai dengan kelulusan akademiknya, dia berjaya menjadi seorang guru. Bukan itu sahaja, Suri juga sentiasa berpakaian sopan, tutur katanya juga lemah lembut dan pendiriannya teguh. Di akhir usia remajanya, dia berkenalan dengan seorang lelaki dari keluarga yang agak berada, lelaki itu ialah Haikal. Selepas beberapa bulan berkenalan, Haikal meluahkan perasaannya pada Suri. Haikal mengaku sayang dan cinta pada Suri, dan Haikal tidak bertepuk sebelah tangan. Suri menerima cinta Haikal, mereka mula menjalin hubungan cinta. Sepanjang menjalin hubungan cinta dengan Haikal, Suri sentiasa menjaga diri, dia juga menjaga pergaulan, tidak pernah keluar malam bertemu Haikal. Selama 2 tahun menjalin kasih, Haikal melamar Suri, Haikal mau Suri menjadi istrinya, Haikal berjanji akan setia selamanya, dia akan menjaga Suri sepanjang hidup. Panjang ucapan romantis Haikal ketika melamar Suri, Suri menerima lamaran Haikal, Suri terharu, akhirnya berjaya bergelar menjadi istri lelaki yang dicintainya. Suri sangat bertuah, dia disayangi keluarga mentua, malah setiap rancangan dalam keluarga mentuanya akan mengambil kira pandangan Suri, keluarga mentua tidak mau Suri terasa hati. Di awal perkawinan, Haikal menjadi suami romantik, dia melayan Suri bak bidadari, setiap tutur katanya lembut dan tidak pernah meninggikan suara. Selain itu, Haikal juga ringan tangan membantu istrinya, dan sering meluangkan masa makan malam romantik bersama. Bukan itu sahaja, Haikal dan Suri juga selalu berbual mesra sebelum tidur, dan amalkan sholat berjemaah. Tahun berganti tahun, sikap Haikal mula berubah, dia mula meninggikan suara, ketika berbual dengan istri, Haikal juga cemburu jika Suri berbual mesra dengan Hisyam, abang kandung Haikal. Genap 7 tahun usia perkawinan Haikal dan Suri, Haikal semakin tertekan dengan pertanyaan orang sekeliling, banyak mempersoalkan mengapa mereka masih belum dikurniakan cahaya mata. Haikal juga merasa tercabar ketika dibandingkan dengan abang sendiri, Hisyam dan istrinya dikurniakan cahaya mata selepas setahun berkahwin, berlainan dengan Haikal yang sudah bertahun-tahun berkahwin, tetapi masih tidak diberikan rezeki anak. Haikal tidak mau menanggung malu, dia juga tidak mau menjalani pemeriksaan dokter, jadi tiada siapa yang tahu punca dia dan Suri masih tidak dikurniakan anak. Suri pernah mengajak Haikal untuk melakukan rutin pemeriksaan kesuburan, Haikal marah, dia menegaskan, Suri yang bermasalah, Suri yang mandul. Haikal menegaskan, Hisyam mampu memberikan zuriat pada istrinya, jadi, sudah tentu Haikal juga tidak bermasalah, Haikal sihat dan subur. Suri coba bersabar berdepan dengan perubahan sikap Haikal yang semakin menjadi-jadi, Suri juga tertekan dan terpaksa mengikuti semua kemauan suaminya. Suri terpaksa rela mengumumkan depan orang ramai, dia mengaku mandul, hakikatnya, Haikal terlalu ego, Haikal tidak mau buat rawatan kesuburan, kononnya maukan anak yang dibuat secara natural, bukan bantuan teknologi, perkara itulah yang telah membuat Suri makan hati. Sebenarnya, Haikal sudah terbiasa hidup tanpa anak, dia merasakan kebebasan tanpa perlu mendengar suara tangisan, dan berjaga malam untuk menguruskan anak. Masa terus berlalu, berlaku satu tragedi, Hisyam dan anak istrinya terlibat dalam kemalangan dan meninggal dunia, hanya seorang anak selamat, anak bongsu yang masih bayi bernama Lukman. Mentua Hisyam mahu menjadi penjaga sah Lukman, tetapi dalam masa sama, Suri juga mahu menjaga Lukman, Suri sudah menganggap Lukman seperti anak kandung sendiri. Keluarga mentua Hisyam lebih berhak, tetapi disebabkan satu kejadian yang terbukti membahayakan nyawa Lukman, Suri berjaya menjadi penjaga yang sah. Suri bersusah payah mendapatkan keizinan suami untuk membawa Lukman masuk dalam keluarga kecil mereka, walaupun Haikal ialah pakcik kandung pada Lukman, Haikal tidak senang dengan kehadiran anak kecil itu. Haikal tidak pernah sayangkan anak buahnya, ketika Hisyam masih hidup, Haikal sering menghalang Suri terlalu rapat dengan Lukman. Haikal cemburu jika Suri berbual dengan Hisyam,
Begitu juga Lukman, bayangkan, Haikal sanggup membelakangkan darah daging sendiri, tidak pernah terfikirkan masa depan anak saudaranya. Karena sudah terlalu sayangkan Lukman, Suri sanggup berjanji pada suaminya, sepanjang Lukman tinggal bersama, Haikal tidak akan mendengar tangisan si anak kecil. Suri juga janji akan pastikan rumah sentiasa bersih, Suri akan pastikan keperluan Haikal tidak diabaikan. Akhirnya, Haikal terpaksa akur dengan permintaan istrinya, dia mengarahkan Suri menjadikan sebuah bilik kosong dijadikan bilik tidur Lukman, bayangkan tiada satupun perabot di bilik itu. Suri menghabiskan banyak masa menguruskan Lukman, tiada lagi perbualan antara dia dan Haikal. Kadangkala, Suri sampai terlelap di bilik tidur Lukman, dia tidur dalam keadaan duduk, dan Lukman tidur beralaskan kain nipis. Bukannya Suri tidak mau membelikan keperluan untuk anak saudara suaminya itu, tetapi Haikal tidak beri kebenaran belikan keperluan lain, Suri hanya dibenarkan menggunakan uangnya, membelikan lampin pakai buang dan susu formula. Tetapi semuanya berubah selepas kemunculan Intan, adik kandung Suri, atau adik ipar pada Haikal. Haikal nampak macam menerima kehadiran Lukman, dia melengkapi kamar tidur anak saudaranya itu dengan katil bayi dan keperluan lain. Haikal juga banyak meluangkan masa bersama Intan, mereka menikmati sarapan bersama, Intan juga menyediakan sarapan untuk abang iparnya. Suri terlalu percaya akan adik sendiri, dia terlalu sibuk menguruskan Lukman. Intan tidak melepaskan peluang yang terbuka luas, Suri terlalu leka dan Intan anggap ia peluang keemasan untuk merampas Haikal. Sudah lama Intan memendam perasaan cinta terhadap abang ipar sendiri, dia bijak mencuri peluang untuk memastikan hasratnya tercapai. Mak kepada Suri pernah mempersoalkan keputusannya membawa Intan tinggal sebumbung dengan suami, bimbang berlaku kejadian yang tidak sepatutnya, tetapi Suri terlalu percaya dan yakin Intan tidak akan sesekali mengkhianatinya. Lagipun ayah Suri sokong penuh jika Intan tinggal bersama di bandar, kononnya dapat mengawal pergerakan Intan, anak kesayangannya. Suri sering balik lambat ke rumah semenjak ada Lukman, Intan dan Haikal selalu dibiarkan berdua-duaan, dan Intan tidak berhenti coba menggoda abang ipar sendiri. Mulanya Haikal masih teguhkan pendirian, masih pertahankan kesetiaan pada istri, tetapi lama-kelamaan, hatinya mula goyah, mula tergoda dan terpaut pada adik ipar sendiri. Mereka berdua sering keluar bersama, dan pernah beberapa kali kerja luar bersama, bermalam di bilik hotel bersama. Kemuncaknya, Haikal dan Intan terlanjur, hubungan mereka sampai di atas katil, Haikal tidak mampu menahan nafsu diri, Suri sudah lama tidak memuaskan hasratnya yang bergelora. Perhatian Suri tertumpu sepenuhnya pada Lukman, dia tidak sadar sudah lama tidak memberi layanan pada suami sendiri, dan akibatnya Haikal hanyut bersama Intan, adik ipar sendiri, adik kandung Suri. Haikal dan Intan menjalinkan hubungan terlarang di belakang Suri, mereka bijak sembunyikan rahasia. Haikal sebenarnya tidak serius dengan Intan, dia hanya mau merasakan hangatnya perasaan cinta, tetapi lama-kelamaan Intan menuntut agar Haikal menceraikan Suri, dia mau Haikal buat pilihan sama ada Suri atau Intan. Di awal mula menjalin hubungan cinta dengan Intan, Haikal masih ada kebimbangan jika Suri mengetahui kecurangannya, tetapi lama-kelamaan, Haikal macam lebih selesa berdampingan dengan Intan, Haikal rasa lebih dicintai dan disayangi ketika dirinya bersama Intan. Sebenarnya, ada orang lain yang suka dan sayang pada Intan, tetapi lelaki itu miskin, Intan hanya mahukan orang kaya sebagai pasangan hidup. Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga, Intan dan Haikal ditangkap khalwat. Suri tidak habis pikir, bagaimana adik sendiri sanggup menjalin hubungan dengan suaminya. Suri kecewa, kepercayaan dan kesetiaannya selama ini telah dikhianati suami tercintanya. Orang sekeliling letakkan kesalahan pada Suri, kononnya suami curang sebab Suri mandul, tidak mampu berikan zuriat. Ada juga orang berkata, Suri yang memberi ruang dan peluang pada Haikal dan Intan untuk menjalin hubungan terlarang. Tetapi sebenarnya, orang luar tidak pernah tahu mengenai pengorbanan Suri. Dia sanggup abaikan diri sendiri untuk mengasuh anak saudara suaminya, sanggup mengaku mandul walhal tidak pernah sekalipun suaminya mendapatkan rawatan kesuburan di hospital. Suri sangat terluka, dia melihat sendiri depan matanya adik kandung yang disayanginya berdua-duaan dengan suaminya dalam bilik hotel. Lebih menyedihkan, Intan tidak merayu mendapatkan kemaafan, sebaliknya dia menghina kakak sendiri. Dengan yakin Intan menegaskan, dia lebih layak di sisi Haikal, dia mampu memberikan berapapun zuriat yang Haikal mahukan. Betapa hancurnya hati Suri dihina sebegitu rupa oleh adik sendiri, dan Suri buat satu keputusan yang sangat mengejutkan semua pihak. Demi maruah keluarga, Suri sanggup undur diri,
Suri serahkan Haikal pada Intan. Suri abaikan hati dan perasaan sendiri demi orang lain. Suri ada mempersoalkan, mengapa Haikal tidak mencari wanita lain untuk mengisi ruang kosong di hatinya, mengapa memilih Intan, adik kandung Suri. Andai saja Haikal tidak bermain cinta dengan adik kandungnya, Suri pernah berpikir akan membenarkan suaminya berpoligami. Tetapi apakan daya, tidak mungkin dia dan adiknya boleh memiliki suami yang sama. Sebenarnya, Haikal masih cintakan Suri sepenuh hatinya, tetapi disebabkan kesilapan diri yang terlalu ikutkan hawa nafsu, Haikal terpaksa melepaskan Suri. Selepas berpisah dari Suri, Haikal menjalani kehidupan seperti biasa. Dia belum berkawin dengan Intan. Haikal masih tidak bersedia mendirikan rumah tangga dengan wanita lain, lagipun Suri masih bertakhta di hatinya. Intan masih dihantui bayang-bayang Suri. Intan sehabis baik coba melakukan pelbagai cara untuk memastikan Haikal tidak rujuk semula dengan Suri. Banyak alasan Haikal berikan kepada orang sekeliling. Setiap kali kecurangannya dipersoalkan, dia menyatakan, Suri tidak ada masa melayannya, Suri terlalu sibuk menjaga Lukman, masa itulah Intan memainkan peranan dan mereka hanyut di lembah maksiat. Jika difikirkan semula, Haikal mungkin tidak diberikan rezeki anak, karena Haikal tidak mempunyai naluri kebapaan. Bayangkan saja, anak saudara sendiri dipulaukan, tiada secubit pun kasih sayang Haikal terhadap anak saudaranya. Suri rahasiakan satu kebenaran dari pengetahuan Haikal. Suri tidak sempat membuat kejutan berita kehamilannya pada Haikal. Suri terlebih dulu terkejut Haikal curang dengan adik ipar sendiri. Sepanjang menempuh kehidupan sebagai seorang ibu tunggal, Suri berdepan dengan pelbagai dugaan. Kemunculan seorang jejak acak membuat bebanan hidup Suri semakin membaik. Falah, lelaki yang dianggap kaku dan tidak mesra dengan perempuan, berubah selepas bertemu Suri. Falah juga rapat dengan Lukman. Bagaikan ahli silap mata, Falah muncul setiap kali Suri mengalami kesusahan. Falah hadir membantu setiap kali Suri perlukan bantuan seseorang. Falah seorang lelaki baik dan budiman. Dia pernah bertunangan dengan seorang gadis. Keluarga telah mengatur perjodohan Falah dengan tunangnya. Falah ikhlas menerima si gadis, tetapi ikatan pertunangan terpaksa diputuskan. Tunangnya curang dengan lelaki lain, dan kerap ikut geng motor. Bekas tunang Falah memutuskan ikatan pertunangan. Falah dianggap lelaki kayu dan tidak pandai mengayat perempuan. Tetapi Falah berubah ketika berjumpa Suri. Falah menjadi ulat bulu yang senantiasa memberikan perhatian penuh pada Suri dan anak wanita itu. Seiring berjalannya waktu, hubungan Suri dan Falah menjadi semakin rapat. Keluarga kedua belah pihak pun seolah-olah memberi restu. Walaupun berulang kali Suri menjelaskan, dia dan Falah hanya kawan rapat, tetapi Suri tidak pernah menolak jika ditakdirkan jodohnya bersama Falah. Pernyataan Suri membuat Falah seronok. Dia tidak pernah menjauhkan diri dari Suri, sentiasa berusaha membuat Suri tersenyum. Kusangkakan panas sampai ke petang, rupanya hujan turun di tengah hari. Rahasia kehamilan Suri sampai ke pengetahuan Haikal, dan Haikal kembali menghantui hidup Suri. Dia mau mengajak Suri rujuk semula demi Lukman. Kononnya Lukman perlukan kasih sayang seorang ayah. Suri tidak terkesan mendengar rayuan bekas suaminya. Suri tegas berkata, dia sudah lama membuang nama Haikal dari kamus hidupnya. Sejak tahu Haikal berzina dengan Intan, tiada lagi ruang di hati Suri buat lelaki bernama Haikal. Haikal menuduh Suri enggan menerimanya semula disebabkan lelaki bernama Falah. Haikal sebenarnya tidak senang melihat Falah terlalu rapat dengan anak saudaranya. Suri menafikan semua tuduhan Haikal. Berkali-kali dia menegaskan, perkawinan mereka telah berakhir. Suri menasihati Haikal mulakan hidup baru bersama Intan. Dia mau Haikal bertanggung jawab ke atas Intan. Walaupun Intan pernah menjadi orang ketiga dalam rumah tangganya bersama Haikal, Suri tidak pernah membenci adik sendiri. Suri tetap mendoakan agar Intan mengecapi bahagia bersama Haikal. Akhirnya, Haikal terpaksa menerima Intan menjadi istrinya. Dia menerima hakikat yang terlalu pahit untuk ditelan. Rupanya selama ini, dia yang mengalami masalah kesuburan, bukanlah Suri. Haikal dan Intan masih tidak dikurniakan cahaya mata, walaupun sudah lama berkahwin. Intan dimasukkan ke hospital, dan Suri tetap datang melawat. Mereka berbual dari hati ke hati. Intan bertanya, apakah Suri masih menyayanginya dan ikhlas memaafkan dosanya, dosa merampas suami kakak sendiri, dosa menghancurkan kebahagiaan kakak sendiri. Dan Suri tersenyum. Dia berkata, dia sudah lama memaafkan Intan, dia sangat sayangkan Intan, sebab itulah dia sanggup berundur dan minta cerai dari Haikal. Suri harap Intan kecapi kebahagiaan dalam hidup, seperti mana rasa bahagia yang Suri kecapi. Suri tidak lagi menoleh ke belakang, tiada sedikit pun terlintas di hatinya untuk kembali ke pangkuan Haikal.
Suri menerima lamaran Falah. Kegagalan perkawinan pertama tidak bermakna Suri putus asa untuk mencari kebahagiaan. Begitu juga Falah, dia yakin Suri ialah wanita yang selama ini ditakdirkan untuknya. Suri dan Falah berkahwin, mereka hidup bahagia bersama, mereka menemui cinta sejati. Suri ditakdirkan untuk Falah, dan Falah ditakdirkan untuk Suri. Drama berakhir bahagia. Banyak pengajaran yang diperoleh dari drama ini. Salah satunya ialah elakkan membawa orang asing tinggal serumah, walaupun orang itu ialah adik kandung sendiri.